saya Misha. Saya dalam perjalanan hendak ke kelas tuition Cikgu LK. Sebelum itu, mari saya perkenalkan Cikgu dan rakan tuition saya. Ini Cikgu tuition saya, yaitu Cikgu LK. Hai anak-anak murid, mari belajar bersama Cikgu. Ini pula rakan tuition saya, namanya Ryan. Hai. Mari belajar bersama kami. Siri Tata Bahasa, Episode 1, Kata Nama Am dan Kata Nama Khas. Kata nama am digunakan untuk merujuk kepada manusia, binatang, tumbuhan, benda, dan tempat secara umum. Kata nama khas, perkataan yang merujuk kepada manusia, binatang, tumbuhan, benda, dan tempat secara khusus. Kata nama am bermula dengan huruf kecil pada pangkal kata kecuali permulaan ayat. Manakala kata nama khas pula ditulis dengan huruf besar pada pangkal kata. Mari kita lihat perbandingan ringkas antara kata nama am dan kata nama khas. Manusia atau orang. Contoh perkataan kata nama am ialah ayah, perempuan, makcik, polis, guru, doktor, dan askar. Contoh perkataan kata nama khas ialah Misha, Ryan, Pak Nga, Makcik Kia, dan Santana. Binatang. Contoh perkataan kata nama am ialah ayam, gajah, kerbau, anjing, kuda, burung, dan ikan. Contoh perkataan kata nama khas ialah tompok untuk kucing dan jalak untuk ayam. Tumbuhan. Contoh perkataan kata nama am ialah pokok, betik, rumput, lalang, dan bunga. Contoh perkataan kata nama khas ialah misai kucing dan tongkat ali. Benda. Contoh perkataan kata nama am ialah pasir, kayak, radio, rumah, kereta, pen, dan buku. Contoh perkataan kata nama khas ialah Proton Saga merujuk kepada sebuah kereta, Pilot jenama pen, dan Seiko jenama untuk jam. Tempat. Contoh kata nama am ialah pejabat, pulau, sekolah, kampung, bandar, dan negeri. Contoh perkataan kata nama khas ialah Sipitang, Kota Kinabalu, dan Malaysia. Baiklah anak-anak murid, dengan penjelasan tadi, Cikgu berharap kamu semua paham. Paham, Cikgu? Baiklah, selepas ini, mari kita cuba jawab latihan ini pula. Ayah memandu kereta, tempat kosong, pergi ke pejabatnya. A. Kuda, B. Sorong, C. Modenas, D. Proton Perdana. Saya nak jawab, Cikgu. Kalau ianya sebuah kereta, oleh itu saya ingin pilih jawapan D, iaitu Proton Perdana. Tahniah, Misha.
Kereta ialah kata kunci dalam soalan ini. Proton perdana merupakan jenama sebuah kereta, manakala Modenas merupakan jenama sebuah motosikal. Abang bertugas di tempat kosong selama 5 tahun. A. Gerai, B. Pasaraya, C. Restoran Selera, dan D. Hospital Beaufort. Saya kelirulah dengan soalan ini, cikgu. Tapi saya pilih Hospital Beaufort. Walaupun kamu keliru, tetapi jawapan Ryan ialah jawapan yang tepat. Kerana kata kunci dalam soalan ini ialah bertugas. Dalam pilihan jawapan, hanya D sahaja yang menepati dalam soalan. Pandai tak saya, Misha? Memanglah kamu pandai, Ryan. Baiklah, cikgu, soalan yang seterusnya. Bangunan tempat kosong telah dibaiki bagi memastikan murid-murid berasa selesa. A. Sekolah, B. Hospital, C. Masjid, dan D. Balai Polis. Sudah tentu jawapannya ialah A. Sekolah, kerana kata kuncinya ialah murid-murid. Betul tak, cikgu? Betul tu, Misha. Jawapan yang paling tepat ialah A. Sekolah, kerana kata kunci dalam soalan ini ialah murid-murid. Cikgu, soalan yang keempat ini biarkan saya yang baca. Keindahan pantai di tempat kosong memikat hati para pelancong dari Korea. A. Kuala Lumpur, B. Alor Setar, C. Pulau Mabul, dan D. Kuching. Apa jawapan dia ya? Pantai. C. Pulau Mabul. Pandai murid cikgu. Betul tu. Jawapannya ialah C. Pulau Mabul. Kerana kata kunci dalam soalan ini ialah pantai. Ehsan memasukkan kambing ke dalam tempat kosong pada waktu malam. A. Rumah, B. Reban, C. Kedai, D. Kandang. Mana satu jawapannya, cikgu? B. Reban atau D. Kandang? Saya kelirulah. Baiklah, murid-murid. Reban sesuai untuk binatang bersaiz kecil, seperti ayam dan itik, manakala kandang pula sesuai untuk binatang bersaiz lebih besar, seperti kambing dan kerbau. Oleh itu, jawapan yang paling tepat ialah kandang. Pak Saleh membawa sesikat tempat kosong ke surau. A. Jambu, B. Nanas, C. Pisang, dan D. Rambutan. Kata kunci dalam soalan ni ialah sesikat, kan, cikgu? Penjodoh bilangan untuk buah pisang. Oleh itu, jawapan saya ialah C. Pisang. Pandai anak murid cikgu. Betul. Jawapannya ialah C. Pisang. Soalan seterusnya. Datuk menebang beberapa batang buluh untuk dibuat tempat kosong. A. Rakit, B. Kapal, C. Perahu, D. Sampan. Susahlah soalan ni, cikgu. Saya nak jawab perahu, cikgu. C. Jawapan kamu tidak tepat. Jawapan yang sebenarnya ialah A. Rakit. Kata kunci dalam soalan ini ialah jenis bahan yang digunakan, iaitu batang buluh. Oh, macam tu. Baiklah, cikgu. Juru kamera itu mengambil gambar
kedua-dua pengantin itu di dalam A. Garage, B. Studio, C. Stadium, dan D. Auditorium. Sudah tentu jawabannya B. Studio, Cikgu. Karena studio ialah tempat orang mengambil gambar. Jawapan kamu tepat sekali. Jawapannya ialah B. Studio. Farhan membaca tempat kosong yang baru diterimanya dengan perasaan berdebar-debar. A. Buku, B. Surat, C. Risalah, D. Majalah. Kata kunci dalam soalan ini dengan perasaan berdebar-debar. Antara pilihan jawaban, sudah tentu jawabannya adalah B. Surat. Karena dalam pilihan yang lain, kita tidak perlu membaca dengan berdebar-debar, kecuali membaca buku yang berkaitan dengan cerita seram. Betul tuh, Misha. Jawabannya ialah B. Surat. Baiklah, soalan yang terakhir. Ali singgah sebentar di perkampungan, tempat kosong, itu untuk membeli keropok ikan. A. Belia, B. Petani, C. Nelayan, dan D. Peladang. Biar saya yang jawab soalan ini, Cikgu. Oleh kerana kata kuncinya membeli keropok ikan, maka jawapan saya ialah C. Nelayan. Betul, Ryan. Jawapannya ialah C. Perkampungan nelayan. Baiklah, murid-murid. Berjumpa lagi kita pada episod yang akan datang. Jumpa lagi. Jumpa lagi. Bye.